Satu memorandum persefahaman berkaitan perkongsian teknologi strategik ditandatangani Majlis Menara Ipoh MBI dengan syarikat telekomunikasi XOX Berhad. Kerjasama ini bagi meningkatkan infrastruktur dan perkhidmatan kepada penduduk serta pengunjung bandaraya tersebut. Yang pertama, meningkatkan taraf, penambahbaikan dan pengembangan semua kemudahan digital yang telah dan akan tersedia, termasuk tetapi tidak terhad kepada media digital out of home, sesen pengendalian berkenderaan elektronik dan mesin layan diri pintar di dalam bandar Ipoh. Yang kedua, mengambil bahagian dalam acara pihak masing-masing secara kolaboratif bagi menggalakkan aktiviti pelancongan, pelaburan, perniagaan dan penambahbaikan gaya hidup kolektif penduduk tempatan dan para pengunjung bandar Ipoh. Jabatan Arkim Negara Malaysia Negeri Perak sedang mengumpul data sejarah di negeri itu untuk didokumentasikan. Ia dimulakan dengan pengkisahan sejarah Pos Dipang tragedi 29 Ogos 1996. Objektif majlis untuk mengkongsi detik-detik cemas oleh mangsa dan pasukan keselamatan yang terlibat dalam tragedi tersebut. Pengalaman tersebut terusnya akan didokumentasikan untuk simpanan Arkim Negara Malaysia Negeri Perak, disebarkan luas dan dikongsikan kepada masyarakat di Malaysia. Dan kebanyakan dah tak ada lagi dah. Kita dapat daripada karatan Surat Khabar yang lama. Apabila kita melawat, ada sedikit di sekolah kebangsaan Pos Dipong. Jadi we retrieve from there. Beliau ditemui pada majlis perasmian pengkisahan sejarah Pos Dipang tragedi 29 Ogos 1996 di Ipoh. Bagi menarik pelancong sempena tahun melawat Perlis 2024 hingga 2025, kerajaan negeri kini giat menaik taraf kawasan niaga seluruh negeri berkenaan. Naik taraf libatkan pelbagai pihak dalam memastikan kualiti penyediaan makanan di samping menceriakan kawasan perniagaan tumpuan pelancong agar menjadi lebih kondusif. Antara lokasi terlibat, tapak niaga Taman Seni Indah dan persiaran makanan bintung di Kanga. Tapak perniagaan di Taman Seni itu sedang dinaiktarafkan dan kita alhamdulillah mendapat kerjasama yang baik daripada para peniaga yang terlibat, dan insya-Allah dalam masa 4 bulan projek itu akan dijangka siap dan akan memberikan keselesaan kepada peniaga dan memberikan imej yang baik kepada persediaan yang ada dan juga imej kepada pelancongan yang diusahakan oleh kerajaan, insya-Allah. Kerajaan negeri turut menitik beratkan aspek pengendalian makanan di premis dengan pematuhan peraturan ditetapkan, antaranya memakai tutup kepala, memakai sarung tangan, memakai apron, kasut bertutup dan berpakaian bersih. Seorang warga emas mengaku bersalah atas 4 pertuduhan mencabul anak perempuannya. Pemandu e-hailing berusia 63 tahun itu membuat pengakuan itu di Mahkamah Seksyen Butterworth. Tertuduh didakwa melakukan amang seksual terhadap anak kandungnya yang berusia 13 tahun antara bulan Mac hingga Jun tahun lalu. Tertuduh didakwa melakukan perbuatan itu di sebuah rumah dekat Tanah Liat, Bukit Mertajam. Kes disiasat di bawah Seksyen 14(A) Akta Kesalahan Seksual Terhadap Kanak-Kanak 2017 dan dibaca bersama Seksyen 16(2)(A) Akta yang sama. Hakim tidak membenarkan tertuduh diikat jamin berikutan tertuduh tinggal satu rumah dengan mangsa. 27 September ditetapkan sebagai tarikh untuk keputusan hukuman terhadap tertuduh.